Malaysia mendesak pelantikan segera Wakil Khas Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB bagi memerangi Islamofobia. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata negara sedia menyokong sebarang usaha yang diambil untuk memupuk dialog antara komuniti melibatkan isu berkenaan. We are appalled by the alarming trend of hatred, intolerance and acts of violence against Muslims. This cannot continue, Mr. President. In the era of globalization, there is room for everyone to coexist. And it is our job, under the banner of a united world, to ensure that peace will prevail. We must take action now. Beliau berucap semasa debat umum bersempena Perhimpunan Agung PBB ke-79 di New York.